Anis Sofia? Dengar tak Anis? Anis Sofia? Ya, Anis Sofia tak ada. Ni slide dia. Okay. Ashraf dapat Ashraf? Buat Ashraf. Dapat doktor. Cuba tengok dulu slide ni 10-15 minit. And then kita sama-sama bincang lah. Sampai 2.20 boleh? 10 minit. Fadil ada Fadil. Ya, doktor. Ha? Fadil Sabri ada? Ya, ya, doktor ada. Tahniah Fadil. Baru ni benar award apa Fadil? Keusahawanan. Siswa terbaik keusahawanan. Ya. Aktiviti keusahawanan ah. Betul. Okey. Tahniah. Kavita Sam. Ya, doktor. Ada dapat slide tak? Dapat. Okey ya. Okey.
Okey, sekarang ni dah 2.20, Humaira. Humaira Ahmad Irfan. Humaira ada? Humaira? Husni Ahmadiyah? Ada? Tak dengar ke? Hello? Husna Maria?
Khairuddin? Khairuddin? Ashraf? Wah Ashraf? Ada tak teh? Dengar tak Ashraf? Dengar tak teh? Saya panggil berapa lama tak menjawab dia. Mungkin sebab tempat belajar tak kondusif kot doktor. Mungkin sebab dia suasana kot. Dia mute lah. Dia kalau dia mute tak dengar saya cakap. Tak tahu boleh macam mana. Okay, jadi kita boleh tengok, kita boleh discuss lah. Tajuk dua ni secara sepintas lalu lah. Jadi tajuk ni just kita nak dapat some idea lah. How we can do business overseas, okay? How we can go global. Jadi ni adalah di antara beberapa objektif pembelajaran lah. Yang mana saya dah, awak boleh baca sendiri ni dan dapatkan ini sebagai satu perkara yang awak kena faham. Okay. Okay. Jadi kalau tengok kita we based on kita punya strategic management model, kita ada di sini lah. Chapter 2. Okay. Jadi so maybe kalau saya tanya kelas, kenapa, why we need to go global? Ataupun why we need to do business over we need to go global or overseas. Macam mana ni? Kenapa? Why we need to go global instead of doing business locally? Gain more profit. To gain more profit. Antara yang bukan yang boleh terima, yang kedua, yang antara sebab lain. When we need to go global. Right? Cari yang cost lebih murah. Cost lebih murah. Cost macam mana tu? Buruh pekerja untuk bayar macam Indonesia, cost labor dia murah sikit. Mungkin dari segi boleh diterima cost produce product at low cost kan. Selain daripada tu sumber bahan mentah ya. To expand our product. To expand product. Luaskan pasaran. To get more market. To tap new market juga. To tap new market. Selain benda tu? Tingkatkan database customer. Tingkatkan database customer. Jadi kita tengok sini penduduk dunia ada berapa bilion? Lebih kurang 6 bilion, 7 bilion, betul tak? Jadi kalau kita tengok, kalau we just do business locally, we only our population is about mungkin lebih kurang 33 juta. Kalau kita try to market overseas, mungkin we can get more customers. Jadi kita boleh kata lucrative market, very good. Kita boleh dapat very good ataupun handsome income daripada product or services that yang kita ada lah. Jadi sebagai contoh, kita tengok di negara, contohnya negara yang populasi yang tinggi lah. Populasi tinggi contohnya negara China. Okay, dia ada 1 bilion, kurang 1 bilion. Negara India 1.2 bilion. Okay. Jadi populasi dia besar. Jadi kalau kita combine negara, kalau kita ambil negara kita hanya 33 juta saja.
Jadi certain people who are doing business in our country can become a rich man kalau dia kena pada cara lah. Kena pada cara dia boleh jadi top millionaire. Jadi just imagine lah kalau dia ada product, good product or services, and then they are able to market internationally ataupun global business. Jadi mungkin dia akan jadi mungkin billionaire. Easily can become millionaire and billionaire. Boleh Ashraf? Dengar? Dengar lah tu. Ha, jadi kalau kita boleh, kalau kita ambil satu contoh je. Kalau kita boleh ada produk, apa-apa produk lah. Ha, kalau kita terlibat dalam timber industry ataupun apa-apa produk atau services ke, ataupun kita ada satu produk food and beverages. Sedap? Jadi kita boleh dapat more market. Sebab penduduk yang ramai lah. Okay. Kalau kita kat Malaysia pun 33 juta pun kita dah kira dah okay. Kalau kita boleh masarkan barang kita di Malaysia. Tapi kalau kita boleh market in overseas, jadi jadi lebih berjaya lah. Jadi sebagai contoh lah, contohnya di negara saya itu, saya ada bercakap dengan seorang businessman. Dia ni terlibat dalam bidang furniture. Terlibat dalam bidang perabot. Okay. Dia jual perabot lah. Businessman ni dia jual perabot. Dia kata kalau kita ambil contoh penduduk di India ada berapa bilion? 1.2, betul tak? 1.2 bilion. 1.2 bilion. Jadi daripada 1.2 bilion tu 1.2 bilion berapa banyak Ashraf? Berapa ramai? Ramai tak ada. Berapa ramai? Kita nak dapat magnitude ni. Asal rata berapa ramai macam ni? 1.2 bilion ni dalam jumlah berapa ramai? 1,200 juta, betul tak? Haa. 1,200 juta. Haa, 1,200 juta. Penduduk Malaysia berapa? 33, betul tak? 33 juta. 33. Jadi kalau kita combine negara kita 33 juta, negara Indonesia ada 240 juta, negara Thailand ada 70 juta, negara Singapura ada 5 juta, 6 juta. Kalau kita tambah lagi negara Filipin ada 70, 80 juta. Tidak menyamai penduduk Indonesia, penduduk negara benua India yang ramai penduduk dia lah. Okay. Jadi dia cakap daripada 1.2 bilion tadi dia ada kategori lah. 1% lah, 1% dia panggil super rich. Super rich ni orang yang sangat kaya lah. Jadi 1% daripada 1.2 bilion. 1.2 bilion, 1% lebih kurang 100, lebih kurang kalau 10% 120 juta. 1% 12 juta orang. 1% ni 12 juta orang ni adalah super rich, orang yang sangat kaya lah. Tycoon lah. Business tycoon. 1%. Antara 5% orang yang rich people. Dia duduk di Mumbai. Okay, dia duduk di New Delhi. Okay. 5% orang yang kaya. 5% daripada 1.2 bilion. 5% daripada 1,200. Lebih kurang 60 juta. Lebih kurang 60 juta kaya. Jadi kita tengok daripada tu saja, kita combine lebih kurang 70 juta orang yang kaya berada di India lah. Rich people. Kalau tadi Malaysia dua kali ganda penduduk Malaysia. Populasi dia kaya. Ha.
Jadi boleh boleh imagine lah berjaya market lah. Market. Kalau kita we are able atau kalau businessman is able to penetrate India market. Boleh boleh ni? Dengar tak ni Ashraf? Dengar tak saya? Sama juga similarly dekat negara China. Bandar-bandar China, betul tak? China penduduk dia ramai juga. Penduduk Amerika berapa Ashraf? Amerika. Saya tak tahu ada benda macam tu. Penduduk Amerika lebih kurang 330 juta. 330 juta orang. Ramailah. Maknanya kalau kita buat satu perkiraan, kita campur penduduk negara kita, campur penduduk Indonesia, campur penduduk Thailand, campur penduduk negara Filipina, sama menyamai penduduk negara Amerika Syarikat, USA. Okay. Jadi USA ni negara dia superpower, negara yang superpower. Superpower kaya lah. Dan di negara Amerika ni dia ada dipanggil ada beberapa buah negara, beberapa buah negeri. Dia dipanggil Highway 50. Dan negeri-negeri ni, negeri-negeri setengah-setengah negeri dia dia punya GDP menyamai GDP negara, setengah-setengah negara. Sebab GDP dia besar. Contohnya contohnya negara apa? Arizona dan beberapa lain. Illinois. Dia boleh, kita boleh tengok dia punya statistik. Jadi negara Amerika kalau kita ambil bandingan sebab dia dia besar, jadi dia boleh market dia punya produk tu dalam negara saja. Dia don't need to rely to overseas market lah. Sebab dia because they have very big population. Negara besar. Boleh bayanglah. Kalau kita di Kuala Barang, kita kena cari market bukan hanya di dalam Malaysia tapi negara luar, contoh Thailand, Indonesia. Jadi sekarang ni dia boleh hidup dengan negara dia sajalah sebab dia besar, sebab ramai populasi. Sebab itulah kita nak nak jadi negara yang berpopulasi besar. Tapi semenjak dulu sama je, lebih kurang 33 juta, dulu 27 juta. Jadi jadi dari segi market dia kecil. Market dia kecil. Maknanya dia kecil tu kita kalau kita bandingkan dengan negara lain lah. Contohnya Amerika, USA tadi. Amerika, China dan juga negara-negara India. Tapi Thailand pun besar. Jadi ada kelebihan lah kalau kita, negara besar ni, kalau dia boleh keluar produk dan dia boleh jual pada negara, dalam negara. Kita tapi kita ada 33 juta saja. Okay. Jadi tu nak beritahu dari segi the importance lah, kepentingan kepada ni peniaga-peniaga to go overseas. Jadi sekarang kita tengok slide ni, dia terangkan pada global international issues, the underpinning of strategic management hinge on manager gaining understanding of competitors, market prices, suppliers, distributor. Jadi jika kita nak pergi pada global overseas ni, jadi kita kena ada knowledge lah. Knowledge. Jadi sini dia beritahu knowledge. Knowledge about our competitors, market prices, dari segi pricing, suppliers, and distribution, okay. Distribution, government, government rules, laws, and others, and other factors. Jadi kita tengok. Jadi it's not easy, tidak mudah lah untuk pergi pada global. Tapi kalau dekat Malaysia ni dia ada agensi-agensi kerajaan yang membantu, contohnya Matrade, dia ada trade business, ada council, business council yang membantu usahawan-usahawan untuk market, dan dia ada banyak expo. Jadi kalau kamu ni lepas ni katalah buat business, jadi kalau nak pergi overseas
kena join lah benda-benda ni. Kena jadi persatuan-persatuan ataupun kumpulan-kumpulan ni. Jadi dia cuba kajian, put a lot of effort lah to support businesses lah, local business, businessman. Okay, price, quality, and services must be competitive. Jadi to market your product or services, so you must make sure awak kena pastikan barang tu ataupun perkhidmatan tu at par, at par with your competitor quality. Okay, at par, samalah. Sebab itu kalau kita dahulu kita Proton jual kereta di luar negara, jadi kualiti tu dipertingkatkan kalau kita bandingkan dengan dalam negara. That's sebab dia nak bersaing dengan kereta-kereta luar. Okay, jadi kualiti yang paling penting sekali lah di samping pricing. Okay, tu isu yang kena ambil kira samping isu-isu lain. Okay, seterusnya, the nature of doing business globally, export goods or services from ini dalam case ni United States account for 30% of US gross GDP. Tapi in Malaysia, export of good and services account dia lebih kurang berapa? Account lebih kurang Nampak tak slide ni? Slide mana? Slide GDP kan? The nature of doing business globally. Ni. Bukan. Ni. Saya tunjuk slide baru. Slide baru ni? Tak nampak slide baru. Ni, okay, slide ni. Nampak tak? Okey, nampak dah tu. Okey. Jadi dia punya GDP export lah. Export of goods and services of Malaysia, of GDP. Kalau US tadi dia 13%. Tapi untuk negara kita, dia account for berapa ni? Nampak tak? Ni berapa? Untuk 2019, 65%. Kita maknanya kita heavily rely on export. Okay. Export kita banyaklah. Kita export barang keluar. Okay. Tinggilah. Okay. Tapi yang paling tinggi antara tahun-tahun 2019. 2001, 110. Ini menurun lah. Dia decreasing. Jadi kita kena put. Maka mungkin kerajaan kena put more effort lah to increase dia punya export of good and services compared to GDP. GDP ni apa ni, Ashraf? Gross domestic product. Tak betul, apa maksud dia? Gross domestic product, dia punya GDP stand for gross domestic product. Apa maksud dia GDP? Total. GDP ni total. Total good and services. Nah, good termasuk barangan dan perkhidmatan produce in one year. Dalam setahun lah. Dalam setahun berapa banyak perkhidmatan, berapa banyak goods yang dikeluarkan dalam sebuah negara tu dalam setahun. Jadi kita tengok sini, kalau kita tengok local for Malaysia, dalam Malaysia ni dia punya GDP export compared to GDP 65. Jadi banyaklah barang kita di export. Okay, good lah. Jadi mungkin kita dapat nak dapat banyak barang kita dikeluarkan. Okay.
balik pada ni. Ya, yeah, balik pada slide ni kan? Nampak slide ni? Nampak dah tu. Okay. Okay, jadi kalau those who are doing business, jadi kita encourage ya. Government encourage them to do business at global market. Okay. Okay, tadi is globalization process of doing business worldwide. So strategic decisions are made based on global profitability of the firm rather than just domestic consideration. Okay, jadi one of the main thing why they go global because they want to get more profit by offering their products or services at global market. So when you are you have intention ada minat to go global, so you have to strategize yourself how to get there. Okay. Jadi Ashraf nak panggil Hazimah dengar tak? Hazimah Ibrahim. Nak sebut nama Ashraf. Tak best lah, orang lain pun ada juga kan. Hazimah ada? Dengar tak? Fazlina Salihin. Ya, doktor. Dengar. Jadi kalau kita nak antara apa yang Hazimah rasa perlu kita ambil kira jika kita nak pergi, kita nak memasarkan produk ke luar negara, Hazimah. Hazimah. Ni siapa ni? Hanis kan? Hazimah. Hazimah? Mic rosak. Jadi macam cakap dengan Ashraf seorang lah ni. Okay, jadi Ashraf, jadi antara thing that we need to consider termasuk designing, okay, producing product, marketing product with global needs, global needs in mind. Okay. Jadi barang yang berkualiti dunia, world class quality. Okay. Global needs. Jadi mungkin strategi sama saja. Strategi yang kita guna tu sama saja. Like we market our product locally. Tapi maybe dari segi quality, we need to upgrade at international level. Jadi kalau kita product market local market, jadi kita kena design product, produce product and market product. Tapi kalau kita go to we plan to go international level, jadi kita kena buat benda yang sama. Okay, tapi pada skala yang lebih besar dengan strategi yang lebih baik lah. Okay. Okay, doktor. Dia boleh ke kalau kita buat bisnes tu, kita cakap kita nak masuk global tu, ke kita tak boleh masuk mengejut gitu, kita nak kecil-kecil dulu. Jadi mungkin kita kena tengoklah, kita buat joint venture ke kan. Kita collaborate dengan kita punya industri yang sama di negara. That's why kita kena melalui ni matrik. Kita kena melalui matrik, MITI lah. Matrik itu agensi dia, Ministry of International Trade. Okay, jadi boleh kita nak jual macam tu. Tapi kalau kita nak, kita joint venture, kita ada collaboration dengan
dia punya kolom entrepreneur, usahawan di sana ataupun strategi-strategi lain. Okey. Ataupun okey. Banyak strategi lah. Ni kita akan bincang bawah ni ni. Salah. Okey. Jadi antara jadi kalau kita go overseas, jadi antara yang paling kita, yang antara strategi antara yang kita biasa dengar adalah multinational corporation. Those who are operating in one country and they market their product at overseas market, they are called as multinational. Okay. So apa itu multinational? Organization that conduct business across national borders. Contohnya kita ada banyak syarikat lah. Syarikat-syarikat. Contohnya Proton, Locus Proton, lepas tu Aziata, TM, Telekom Malaysia dalam bidang IT. Okay. Kita ada beberapa yang besar lagi, contohnya Tenaga Nasional. Okay. Kita ada yang Plantation, contohnya Fedelta. Okay, they are all multinational corporation. Okay. Kenapa mereka pergi global? Jadi antaranya to get more customers, to gain new customers. Okay. Yang lain tu antaranya tadi seperti yang dinyatakan tadi, to reduce production cost. Okay. Okay, ni nombor dua. Okay, yang ketiga, foreign operation can allow firm to establish low cost production facilities in location close to raw materials. Okay, bila cost of goods sold, bila kos pengeluaran berkurangan, unit pun berkurangan, unit pengeluaran berkurang. Okay, ataupun kenapa they go overseas? Because market tidak, okay, persaingan rendah. Persaingan rendah compared to domestic market. Untuk nombor empat ni, Ashraf. Hai, Rata. Untuk nombor empat tu, competitors in foreign market may not exist or competition may be less intense than in domestic. Awak biasa dengar tak Ifan Khairi? Ifan Khairi. Dia punya jutawan tu, jutawan internet lah. Tidak? Jutawan dalam jutawan lah. Dia jutawan pada usia muda lah. 25 dah jadi jutawan. Ya, saya dengar kan. Awak tengok dia punya, awak tengok dia punya IG dia. Saya tak kenal sangat dengan jadi mungkin kena dengar orang yang berjaya. Jadi saya baru ni saya lihat dia punya YouTube lah. Tengok YouTube. Ifan Khairi ni dia ada buat business overseas. Dia ada buat business overseas pada tahun 2004 hari tu. Mula-mula dia buat dekat Malaysia. Dia banyak bagi talk dekat Malaysia. Lepas tu dia is able to penetrate overseas market. Dia start dengan Dubai. Awak tahu kenapa dia pergi Dubai? Antaranya sebab ni, dia kata Dubai ni ramai orang kaya di sana. Tapi market dia persaingan kurang. Persaingan adalah kurang. Boleh dengar Ashraf? Boleh dengar tu. Ha, dia orang kaya ramai tapi persaingan kurang. Dan dia ada office di Dubai. Dia ada office, dia tunjuk office dia di sebelah Burj Al Khalifa. Bangunan tertinggi dunia kan. Ha, dia tunjuk dia punya bangunan tu, bangunan apa saya itu, bangunan sebelah tu, saya lupa. Bangunan sebelah Burj Al Khalifa.
Jadi antara sebab dia pergi ke Dubai ni menawarkan barang, dia dan dia perkhidmatan lah, bukan menawarkan barang, goods. Dia pergi Dubai ni antara dia nyatakan sebabnya persaingan di sana adalah kurang. Dan di Dubai ni terletak dia tengah-tengah. Bila kita pergi naik terbang sehingga Dubai tu lebih kurang panjang dari sini kan. Jadi dia dia adalah located at the center of the world, tengah. Tengah, sebab tu dia antara syarikat yang penerbangan yang yang berjaya, Emirates. Emirates baru ni pun masa time COVID pun setengah-setengah airline dia cease dia punya operation, tapi Dubai tapi Emirates ni still operating. Sebab dia syarikat besar, syarikat penerbangan besar, banyak dia banyak penerbang, banyak dia punya hub destination throughout the world. Dubai antara syarikat penerbangan beroperasi antaranya salah satunya Dubai, Dubai, Dubai. Dubai Emirates di samping Turkish, Turkish Airlines. Turkish Airlines pun besar juga. Berbanding dengan Malaysia ni taklah, Malaysia Airlines ni kecil. Ya, ada ada. Ya, ya, jangan betul ya. Okey. Hello. Ada kelas tak? Ada kelas tak? Baik, baik, baik. Okey, boleh kan? Jadi sebagai galakan ni mungkinlah satu hari nanti dah sekarang ni 2021, mungkin saya jumpa kamu nanti 2031, some of you entrepreneurs kan, and you have business overseas. Betul tak? Boleh Aisyah? Boleh Aisyah. Doktor, dia jual produk apa doktor? Sebab kalau ingat saya Dubai ni macam kos cara hidup dia tinggi juga. Dia buat tak, servis. Dia jual servis. Kos hidup tinggi Ashraf, tapi ramai orang kaya. Jadi purchasing power dia tinggi. Purchasing power tinggi. Jadi saya ada satu penyakit orang-orang kaya ni Ashraf. Sebab saya tahulah. Jadi kita nak barang murah, betul tak? Ashraf, kita nak barang murah. Tapi orang kaya ni dia punya penyakit, barang mahal dia, dia sanggup kejar lagi. Sebab banyak duit. Makin mahal dia makin, makin kejar barang tu. Dia kata berkualiti. Mungkin sekualitinya taklah seberapa. Kan? Itu penyakit. Okay. Dia main dengan market lah doktor. Main market lah. Jadi market. Jadi market. Kena pergi overseas. Eh? Kalau ada produk. Jadi you have to think good products. And mungkin kena yang pertama sekali mungkin kena ada kena ada network lah. Sebab itulah kalau kita ni ada peluang, kita kena ada network kawan-kawan di luar negara. Sebab apa anak-anak Krishna tu kaya? Tahu tak kenapa? Sebab masa dia belajar, dia establish network. Dia belajar di overseas, dia establish network. Kan? Kawan-kawan dia, kawan-kawan dia now become orang kaya jutawan lah. Jadi dia pun buat bisnes masuk melalui kawan-kawan dia. Jadi kawan awak ni, bisnes one of the ways is find way, establish network. Sekarang ni banyak platform, tak tak? Untuk cari kawan. Boleh? Okay? Jadi okay, kita boleh. Yang pertama sekali kena ada barang ataupun produk. Jadi start dengan idea. Start dengan idea. Apa yang awak boleh jual? Kak Lee Fang Khairi ni dia ada skillful marketing techniques. Okay? Okay. Jadi antaranya lepas tu sebab-sebab lain ni boleh baca sendirilah. Okay? Sebab teks yang rendah. Joint venture seperti yang kita tadi, kena antara satu cara yang kita boleh penetrate global market. Yang seterusnya economy of scale. Economy of scale ni apa ni? Apa yang orang tentang economy of scale? Kavita? Kavita Sam? Kavita. Ya, doktor. Apa yang Kavita faham tentang economy of scale? Economy of scale, range dia. Range of the marketing ke?
Range of the marketing. Range, apa maksud range of marketing? Range like nak kata macam mana? Tak berapa faham, Doktor. Ha, economy of scale macam ni, Kavita. Bila awak keluar banyak barang, dia punya cost per unit akan jadi kurang ke bertambah? Cost akan, kalau kita produk, kalau kita beli ya, kat tempat yang... We produce more. Ha, yes. We produce more, cost of unit is going down or going up? Product of unit dia akan bertambah. Cost unit barang akan tambah ke kurang? Kalau cost rendah. Akan kurang lah. Kalau awak keluar 1,000 berbanding dengan 10,000, jadi mana kos akan jadi 5 murah? Kos unit. Yang 10,000 lah kan? Ya. Sebab sewa sama kan, awak belajar sewa sama je kan. Kalau kita ada satu lot, rental sama kan. Machinery. Jadi kita akan mesin pun sama. Tapi ada fixed cost bangunan sama tetap kan. Ada variable cost yang berubah, betul tak? Kita? Betul, betul. Jadi kalau kita keluar banyak, jadi kita boleh easily reach economy of scale. Bila kita keluar economy of scale, apa kata jadi pada cost of goods sold? Kurang ke meningkat? Hilang dah ni. Tanya ni lah. Fadil? Ada Fadil Sobri? Ya, Rata. Muhammad Fadil? Ya. Apa yang Fadil faham tentang bila kita dapat economy of scale? Bagus tak bagus? Economy of scale ni yang saya tahu, bila pengeluaran yang banyak, maksudnya kos pun banyak, tapi secara puratanya kos untuk seunit menjadi rendah. Sebab kita produce dengan jumlah yang banyak. Betul-betul. Jadi kalau kita dapat kurangkan bila dapat kos unit, jadi kita akhirnya kita dapat mungkin antara satunya kita dapat tak competitive advantage tu dari segi harga. Kita dapat mengurangkan kos dalam satu unit, maksudnya harga pun kita boleh boleh rendahkan kurang sikit daripada orang lain. Sebab kos kita rendah. Sebab kita dapat banyak, betul tak? Kita mungkin buy material dalam large quantity in bulk. Jadi keuntungan kita dah tinggi dah. Jadi dari segi cost per unit rendah, jadi mungkin kita boleh sell at lower cost than our competitors. Dan jadi akhirnya kita dapat apa? Competitive advantage, CA kan? Competitive advantage. Baiklah bagi syarikat, betul tak? Okey, betul Padik ni faham. Okey. Antara sebab yang seterusnya, a firm power and prestige in domestic may be significantly. Jadi mungkin dia dah they are a successful company in Malaysia and they have good name, good wheels and they try to penetrate global market. Jadi antara sebabnya, contohnya syarikat Proton, syarikat TM, syarikat Aziata. They are very successful company, betul tak? Jadi syarikat Plantation, Boster, FGV ni FGV pun hari ni saham FGV naik teruk, naik banyak lah. Almost 23% kalau kita tengok saham hari ni, FGV. Okay,
Tapi itu ada dia bersebab untuk kita ni ada lapam lah. Jadi yang lain itu awak boleh fikir sendiri lah sebab-sebab yang lain. Tapi ada juga beberapa kekurangan lah. So jika ada kelebihan, di situ ada kekurangan lah untuk pergi ke pasaran global ni. Contohnya foreign operation could be sized by nationalistic faction. Jadi isu-isu national, okay, di negara yang kita buat pelaburan tadi. Jadi kita kena mengambil kira juga do and don'ts, perkara yang boleh buat dengan perkara yang tidak boleh buat. Okay, jadi yang antaranya selain daripada itu, kita kena memahami lah faktor-faktor seperti sosial, budaya, faktor-faktor demografik. Okay, ni saya rasa awak faham tadi kan? Khairuddin? Faham. Ilya Nasuha? Ya, saya. Faktor demografi tu apa, Ilya? Kenapa dia penting? Bagaimana faktor demografi mempengaruhi contohnya perkhidmatan dan perkhidmatan ataupun barangan yang ditawarkan? Macam kita kena tahulah seperti data tu berkait dengan penduduk dekat negara tu. Dan spesifik apa, bagaimana faktor demografi contohnya apa? Apakah elemen-elemen demografi ni yang Ilya tahu? Contoh macam barang tu. Demografi. Sesuai tak untuk penduduk dekat sana? Ya, demografi ni contoh faktor-faktor seperti jantina, kan? Kerjaan dia, umur dia, kan? Okay. Faktor-faktor demografi, dia punya income level, betul tak? Kan? Dia punya, itu penting lah. Kan? Penting tak? Penting tak benda tu, Ilya? Penting. Kalau kita ada barang, jadi kalau kita nak market pada negara yang miskin, susah juga, kan? Mungkin tak mampu beli, kan? Betul. Jadi kita kena cari negara yang ada kemampuan lah. Dan tidak perlu ambil contoh yang keluar. Dalam negara itu pun faktor demografi pun penting bila kita nak menjual barang atau perkhidmatan. Betul tak? Kuala Lumpur lain, betul tak, Ilya? Ya, betul. Kuala Lumpur, Terengganu lain, Pahang lain, dia punya dari segi demografi. Betul tak? Jadi kita ambil kira dalam dalam lokaliti tu. Okay, boleh ya? Boleh. Okay, yang kedua, yang ketiga dari segi weaknesses of competitors in foreign land are often overestimated and strength underestimated. Jadi kita kena mengambil kira kita punya competitors lah. Juga ambil kira ni. Ini faktor-faktor yang ni awak boleh, saya rasa awak boleh baca sendiri ni. Language, culture, value system and so on. Okay, yang ni seterusnya, The global challenge American becoming much less economic. American economy is becoming much less American. Macam tak perlu lah. Okay, American versus foreign business culture. Jadi mungkin kita boleh tengok sikit, glance through kat sini. Jadi kalau nak berjaya, dia cakap kita kena understand
we need to gain knowledge, ataupun better understand dia punya budaya, okay, sejarah, dan juga faktor-faktor lain lah. Yang faktor-faktor yang kita bincang tadi pun juga nak kira in that country. Contohnya kalau kita nak market di negara India, kita kena fahami budaya, apakah ni, balik pada prinsip pemasaran kan, daripada tu needs and want. Kita kena, di samping needs and want, kita kena fahami dia punya dari segi sensitivity, cultural sensitivity, religious sensitivity, religious process dan juga faktor-faktor lain. Okay. Jadi for multinational firm, knowledge of business culture variation across countries can be essential for gain. Untuk berjaya kena memahami do and don'ts lah. Do and don'ts. Kau yang boleh buat, kau yang tidak boleh buat. Okay. Okay. Contohnya dari segi peraturan government ataupun dia punya sebagai government rules. Okay. Government laws, government rules. Lepas tu dari segi tarif, government tarif. Lepas tu dari segi dari segi suppliers, okay, dari segi customers, okay, kena faham lagi, kena ada knowledge. Jadi maklumat-maklumat tu kita boleh dapatkan daripada, mungkin daripada, kita boleh outsource, dia dapatkan daripada setengah-setengah syarikat lah. Tengah-tengah syarikat yang menawarkan perkhidmatan tadi, kita boleh dapat, kita boleh beli data-data tadi. Contohnya di Malaysia ni, dia ada company yang contohnya AC Nielsen. AC Nielsen ni, dia adalah syarikat yang mengumpul data. Jadi kita boleh dapatkan data-data tu, daripada, kita boleh beli daripada AC Nielsen. Jadi sebab data ni adalah kita nak tahu kita punya maklumat-maklumat tadi lah. Demografi, ekonomi, environment. Jadi kita boleh gunakan data-data tu untuk kita susun strategi yang sesuai. Strategize ourselves. Dan berdasarkan data-data tadi. Contohnya data penduduk. Dekat mana taburan penduduk. Dekat berapa dia punya income level dia. Bagaimana dia punya buying behavior, buying habit. Dari segi taburan dia ramai old citizen ke ataupun ramai teenagers. Dari segi dia punya age distribution. Jadi semua tu mempengaruhi pattern of buying behavior. Jadi penting. Okay, ini adalah cultural pitfall to avoid. Okay, ni boleh baca sendiri. Yang ni pun saya rasa awak boleh go through yourself. Cultural differences between US and foreign. Jadi apa-apa saja apa yang kita boleh tengok sini. Dia kata sini, American place high action, exceptional priority on time viewing time as an asset. Many foreigner place more work on relationship. Jadi saya ada kawan lah, dia buat IT services dekat India. Dia kata antara orang India ni, dia punya perkara yang bila kita nak buat business dengan dia, dia kena respect. Kita kena respect dia, dia akan respect kita. Ya, juga kalau kita ada vision, kita ada satu matlamat jelas apa yang kita nak buat. Jadi dia akan respect kita balik. Jadi kita kena respect, kena ada respect dia, dan yang perlu kita ada, kita kena ada matlamat yang apa kita nak buat. Tu kawan lah, kawan saya.
Tu. Jadi kalau dekat sini dia kata American, dia kata kita kena punctual. Okay. Punctual. Jadi kalau tak punctual, dia masalah, satu masalah besar lah kan. Boleh ni Ashraf? Ashraf ada lagi ke? Ada lagi tak? Ashraf kena punctual. Kalau kalau Malaysia ni, terutama Melayu, dia tak punctual. Ashraf tak? Mana tak punctual, tidak memenuhi janji. Kalau janji pukul 3, 4 tak datang lagi. Ha, itu tak boleh lah. Okay. Okay, personal touching and distant norms differ around the world. Jadi kena faham dia punya sosio budaya dia, cultural, dia punya habit, dia punya perkara-perkara, dia punya sensitivity, do and do, etc. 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 Okay. Yang lain tu saya rasa boleh go through sendiri ni kan. Lagi komunikasi. Jadi ada ni dia balance the remaining slide, dia terang kepada differences between differences of culture between countries. Sini Mexico, Jepun, China, India. Okay. Jadi saya rasa awak boleh baca sendirilah. Sini untuk sebagai additional knowledge. Okay. Okay, Indonesia macam mana? Okay, Japan macam mana? Okay. Jadi apa yang penting sini, saya ingin terangkan sini, kalau kita kaitkan dalam konteks strategic management, jadi bila kita nak go global, kita kena ada good knowledge, ada pengetahuan yang baik dari segi ni lah. Okay. Jadi mana yang slide tadi? Ni ya? Kena faham ni ya ni ya? Boleh ni, faham ni. Nombor dua. Okay. Dia faham faktor nombor dua. Boleh? Kena boleh. Buat, kena buat analisis. Kena buat analisis tentang faktor nombor dua. Buat analisis semua. Okay. Analisis what? Tentang kita punya demografi, environment, politik, government, legal, legal issues, teknologi, ekonomi. Jadi antaranya dari segi competitive force dan lain-lain. Ni faktor-faktor yang kita kena ambil kira. Perkara-perkara yang kita ambil kira. Okay, jadi untuk ni, untuk yang baki tu saya rasa awak boleh baca sendiri. Jadi untuk chapter ni saya rasa tu saja yang penting lah. Ada lagi benda yang penting tapi berdasarkan slide ni saya rasa tu yang kita boleh bincang petang ni. Jadi untuk tu ada soalan setakat ni sebelum kita masuk pada slide seterusnya. Doktor. Kan kita tengok dah negara lain kok. Jadinya apa benefit advantage kalau negara luar invest dalam Malaysia? Dalam Malaysia punya advantage dengan disadvantage. Jadi
kenapa orang datang. Jadi antaranya salah satunya kenapa kita nak menggalakkan. Jadi kita orang, kita kena pergi keluar, betul tak? Kita pun pada at the same time, kita pada sama kita galakkan orang berlabur di tempat kita kan? Betul tak? Itu soalan awak kan? Betul-betul, kita panggil orang labur. Tapi apa yang lebatkan orang luar tu meminat untuk labur. Dan dia biasa dia nak ada pro and cons dia dalam setiap negara tu. Maksud awak melabur ke kita? Masuk ke kita? Kan kita nak Malaysia tu dia nak pelabur luar, nak tarik pelabur luar, nak invest dalam negara kita. Lepas tu kita pun ada juga invest kat negara luar. Tapi apa yang menyebabkan investor negara luar tu berminat untuk melabur dalam negara kita? Kan mesti ada advantage yang Malaysia tu sendiri. Advantage dengan disadvantage dia. Jadi kalau dia melabur kita, good for us lah. Bagus kalau kita lah bagi antaranya. Dari segi pelaburan ni kita tengok dari segi peluang pekerjaan lah kan, betul tak? Bagi peluang pekerjaan, jadi bila ada peluang pekerjaan, jadi dari segi teori ekonomi, bila orang ada duit dia akan lebih, dia akan gerakkan dia punya ekonomi kan, dia akan gerak ekonomi. Jadi antara bila ekonomi bergerak, jadi semua aktiviti bila orang ada duit dia akan menggerakkan ekonomi itu sendiri. Multiplying effect. Multiplying effect. Dan mungkin barang tu bila sangat pelabur tu, bila dia keluarkan barang, kita akan ekspor balik kepada negara luar. Jadi kita dapat dari segi bagi dari segi trade balance tu kan. Dari segi tukaran wang, exchange. Itu sebab yang kedua. Okey. Dari segi sebab-sebab lain, mungkin dari segi kenapa kita menggalakkan pelabur ni, kenapa? Peluang pekerjaan, dari segi trade balance, dari segi mungkin dari segi yang tu yang besar dari segi capital income, GDP meningkatkan growth, meningkatkan GDP, betul tak? Meningkatkan GDP, produce, bila GDP meningkat, hasil kerajaan pun mungkin akan bertambah. Okay, GDP, nah, sebab tu kita nak meningkatkan GDP. Okey, dah tu lah sebab-sebab yang saya boleh dapat lah. Mungkin boleh baca, boleh cari juga sebab-sebab lain. Jadi antara yang penting sekarang ni, kita tengok kenapa berlaku pandemik ni, tak? Rakyat hidup susah. Rakyat hidup susah. Sebab tak ada pekerjaan kan, Ashraf, betul tak? Betul. Peluang ekonomi susah nak gerak. Gerak. Bila rakyat, sebab apa rakyat hidup susah? Sebab tidak ada pekerjaan. Betul tak? Ya. Jadi kerajaan kena tarik pelabur. Bila tarik pelabur, kena contohnya buka kilang kan? Menggalakkan kilang-kilang baru. Sebab sekarang ni kita dengar banyak pelabur-pelabur asing ni berhijrah ke negara-negara lain. Contohnya negara Indonesia. Banyak pelabur-pelabur kita ni, pelabur-pelabur ni dia melabur di Indonesia. Sebab Raja Indonesia ni agresif menawarkan tarif-tarif yang menawarkan peluang-peluang pelaburan yang lebih baik berbanding negara Malaysia. Jadi bila tu bila pelabur melabur, jadi dia akan bagi kesan inilah dari segi ekonomi, betul tak? Tu kesan yang paling besar lah dari segi ekonomi. Jadi kalau ramai dapat pekerjaan, jadi ekonomi akan bergerak lebih pantas. Dari segi kita belajar kan M1, M2, M3, tu je kesan pelabur. Jadi bila pelabur kurang,
Contohnya macam ni, kalau kita ada buka kedai, betul tak? Bila ramai orang datang, betul tak? Ramai orang datang, kedai kita akan lebih jualan tinggi, meningkat lah. Contoh kedai. Jadi samalah dengan kita ada negara, bila ramai pelabur datang dengan negara, jadi peluang-peluang pekerjaan akan lebih banyak. GDP akan meningkat. Ekonomi akan jadi kukuh dari segi dari segi currency akan lebih kukuh, kan? Okay. Okay. Itu antara sebab-sebab utama. Inflation susah nak kawal dah. Inflation ni apa maksudnya? Inflasi. Harga barang tu macam ayam. Kita kaitkan dengan purchasing power, kan tak? Time value of money. Purchasing power. Purchasing power. Jadi kalau inflation tinggi, purchasing power akan jadi lebih rendah, kan tak? Jadi tu benda yang kita kena kawal lah. Sebab tu kita kena ekonomi dari segi mata wang kita kena stabil. Kan? Dari segi stability. Sebab tu kita tengok. Jadi bila mata wang stabil, dari segi purchasing power, kalau mata wang kita biasanya peg US dollar. Jadi kita nak mata wang kita rendah lah. Kan? Sekarang ni berapa? 41, 42 kan? 42. RM4.20 lah tak? Kurang macam tu lah. Dari segi exchange. Lagi tukaran wang. Okay. Jadi kita boleh dapatkan pada contohnya dahulu kita ambil contoh sini lah. Malaysia dengan Thailand. Dahulu duit kita lebih tinggi daripada Thailand. Betul tak? Syirah? Betul. Sekarang ni duit Thailand lebih tinggi daripada naik sikit. Duit kita turun ke tak? Jadi turun. Purchasing power kita akan jadi lebih rendah kan? Purchasing power untuk berbanding dengan Thailand. Itu contoh antara negara-negara ke tak? Kan kita pergi Thailand barang jadi mahal. Duit kita turun. Dahulu kita ada duit tinggi. Kita pergi Thailand, kita suka beli kan? Sekarang ni duit kita menjadi makin kecil. Itu inflasi kan tak? Contoh. Kurang dari segi power. Okay. Yang lain okay. Tu. Yang lain saya faham ni. Mungkin tak tanya ni. Sebab tak nampak ni. Bu Intan okay. Bu Intan Masura. Bu Intan. Ada tak? Bu Intan. Masuk juga saya rasa. Gimana? Nabila Huda. Ada doktor. Nabila Huda okey. Nabila Huda okey. Okey. Okey semua tak masalah Nabila. Kalau okey semua. Nabila ada dekat mana sekarang? Saya ada dekat rumah. Dah tinggal di mana? Johor. Oh, jauhnya. Johor tu kat mana? Cikudai. Dekat Bandar Keluang. Keluang Johor. Ya, yeah, betul. Okey, line okey kan? Line okey, clear. Okey, alhamdulillah. Bila boleh datang ke Uniza ni? Tak lepas tak tahu. Lepas lah. Okay, Lambida faham lah ni kelas ni. Kita nak tengok. Yang lain-lain tu Nabila baca sendiri kan. Kalau tak faham boleh tanya ikut WhatsApp sekali. Okay. Nampak kan peluang-peluang kalau kita pergi overseas market kan besar peluang dia kan. Sebab negara kita kecil Nabila. Kalau kita
Kalau kita boleh buat bisnes, boleh market seluruh Malaysia pun alhamdulillah kan Nabilah. Betul tak? Ha, Nabilah boleh bayanglah kalau Nabilah ada produk, Nabilah boleh jual ke luar negara. Boleh imagine. Kaya lah Nabilah. Yalah sebab kat luar negara kalau tukar dengan mata wang kita pun mata wang diorang lagi besar. So kalau jual pada diorang, kiranya satu keuntungan yang besar lah. Ha, murah lah. Bagi dia mungkin murah tu tak? Ha, bagi dia mungkin murah. Jadi kita nak lah kan? Kalau dia ramai lagi okey kan? Boleh masuk pasaran yang besar lagi okey. Okey. Jadi sekarang ni pukul 3.20 kita break sekejap boleh? Ashraf? Boleh ada. Kita sambung dulu sekejap lagi. Sebelum tu saya akan bagi slide yang seterusnya lah. Okay? Slide. Saya akan share dalam WhatsApp lah. Slide seterusnya kita sambung, break dulu. Sambung lebih kurang pukul berapa? Berapa Ashraf boleh sambung? Tiga empat puluh lima. Kita sambung balik. Ni saya nak share slide baru ni. Subjek ni kalau tak faham boleh tanya balik ya. Boleh? Ya. Kita stop je. Kita take 15. Take 5. Baik. Aina Syairah. Aina Syairah. Dia tak? Aina Syairah. Aina Syairah. Ada doktor. Ada eh? Okey lagi Aina? Dengar tak cakap okay. Ni? Okey. Dengar. Okey tak. Jadi untuk chapter 4 ni, chapter seterusnya. Patutnya kita masuk chapter 3. Ethics and Responsibility. Tapi tak apalah saya jump terus kepada chapter 4. Berkenaan dengan strategis ya. Strategi. Mungkin Aina dah tahu ataupun telah belajar ataupun telah dengar biasa dengar strategi-strategi yang kita akan bincang ni. Tapi bagaimanapun kita akan tengok lah dengan lebih ataupun kita akan tengok sekali lagi lah ataupun dengan lebih mendalam strategi-strategi yang kita boleh gunakan dalam menentukan pencapaian matlamat ataupun objektif masa kita melaksanakan proses perancangan strategi. Okey Aina Syairah. Aina? Ya doktor. Perancangan strategi dan proses ni berapa step, berapa stage? Ada berapa stage yang Aina tahu? Ada berapa stage? Aina? Tiga doktor. Tiga lah. Apa yang pertama? Aisyah Aziz. Aisyah Aziz. Ada apa yang pertama Aisyah Aziz? Aisyah Abdul Aziz rasanya. Aisyah Aziz. Aisyah Aziz ada? Aisyah Aziz? Ada pun. Wan Ashraf ada? Wan Ashraf? Yang pertama tu apa Wan Ashraf? Strategi formulation. Yang kedua strategi implementation.
Yang ketiga adalah strategi execution, betul tak? Monitoring. Evaluation. Sama. Monitoring. Strategi monitoring itu yang penting lah. Okay. Jadi yang tajuk yang dua tadi yang kita bincang, tajuk dua tidak melibatkan stage-stage tadi. Cuma nak beri gambaran kepada kamu tentang berniaga di peringkat antarabangsa lah. Kali ni kita nak chapter yang keempat ni nak melihat kepada jenis-jenis strategi. Jenis-jenis strategi. Okay. Jenis-jenis strategi yang ada dalam pengurusan pengurusan jalan ni lah, strategic management. Nampak tak slide tu? Nampak tak? Chapter 4 kan? Okay. Ya, saya tak nampak macam ni. Yap, yap. Okay, type of strategy. So dia ada beberapa learning objektif. Jadi ini kena baca lah. Kena dapatkan learning objektif. Okay. Jadi dalam kita membentuk strategi kita. Jadi dalam penentuan strategi, kita kena kaitkan dengan objektif strategi yang kita buat tu dengan objektif yang nak capai. Jadi seperti yang kamu semua faham, objektif ni perancangan perancangan organisasi ada beberapa lah. Ada yang short term, ada yang medium term, ada yang long term. Jadi apa yang membezakan, salah satunya adalah dari segi garis masa. Okay, time frame. Jadi just get garis masa time frame. Jadi kalau kurang daripada setahun, short term. Okay, kalau dua antara lima adalah long term. Okay. Dan strategi ni bila satu yang boleh kita ukur. Strategi yang satu yang boleh diukur. Dan strategi bukan, objektif adalah satu benda yang dia boleh ukur. Objektif adalah satu yang something that measurable. Dan kalau kita menguruskan organisasi yang yang agak besar, jadi mungkin kita boleh segregate, kita boleh bahagikan objektif tadi, performance kepada beberapa. Okay. Contohnya berdasarkan corporate. Corporate level, mungkin yang kedua berdasarkan division level dan berdasarkan functional level. Contohnya kalau kita nak ambil mudah contoh, kita boleh buat analogi. Setiap contoh universiti, NUIZA adalah sebuah organisasi yang agak besar. Contoh ada beberapa level, contohnya corporate level di peringkat universiti, corporate. Di peringkat division, fakulti. Tidak. Okey. Di peringkat fungsi, peringkat jabatan. Boleh Wan Ashraf? Dengar Wan Ashraf. Dengar Dato'. Di peringkat fungsi jabatan, betul tak Wan Ashraf? Jabatan tu FPP ya Dato', maksudnya fakulti ya. Jabatan tu di peringkat pusat pengajian. Pusat pengajian, dia ada pusat pengajian perakaunan kan. Okay, pusat pengajian. Lepas tu division, mungkin kita kata kita boleh di peringkat division ni peringkat fakulti. Kan? Di peringkat corporate, ini satu sendiri lah. Itu contohnya. Jadi dari segi mengukur prestasi. Jadi kalau kita nak pastikan Ashraf,
pencapaian matlamat di peringkat universiti. Jadi kita kena pastikan kalau you, kalau awak ni pengurus, awak kena pastikan peringkat division, peringkat fakulti tercapai, betul tak? Betul, Doktor. Betul. Jadi kalau nak memastikan peringkat fakulti tu tercapai, peringkat operasional ni, peringkat jabatan pun mestilah tercapai. Sebab dia memberi kesan kepada peringkat fakulti kan? Jadi itu hubungan lah, SKSKD berkait antara satu sama lain. Peringkat. Jadi dia kena ada objektif. Objektif yang dia ada capai. Jadi kalau untuk capai objektif tadi, dia kena ada pelaksanaan strategi tertentulah. Jadi dalam kita menentukan objektif, misalnya dia berbentuk inilah beberapa objektif, misalnya satu yang sifat-sifat macam ni lah. Kuantitatif, measurable, realistic, understandable, challenging, hierarchical, obtainable, congruent. Adalah benda yang perlu ada bagi setiap objektif. Desired characteristic objektif. Boleh faham ni? Kuantitatif tu maksud apa? Aina Syairah ni? Kuantitatif. Siapa boleh jawab ni? Kuantitatif. Boleh dikira. Kuantitatif mestilah boleh quantify lah. Kita boleh kira kan. Kalau beza measurable, boleh diukur, betul tak? Boleh dikira dan boleh diukur. Something measurable. Untuk kita dapatkan dia punya magnitude, ukuran tu. Measure berapa? 80%? Betul kan? 70%? Berapa? Realistik. Hierarchical tu apa ni? Hierarchical? Syaraf? Hierarchical? Ikut susunan lah kan? Susunan lah kan? Macam ni lah. Ni. Hierarki, betul tak? Functional, division, corporate. Okay, macam ni lah. Apa tak? Okay. Nampak tak? Ni pun boleh baca sendiri rasanya objektif ni. Nature law objective mestilah ada direction. Yang saya nak bincang yang penting saja, understandable ni, kenapa dia understandable? Mesti must be understandable. Why object? Senang. Maksud dia apa sini? Understandable. Kalau realistik tu okey lah kan? Boleh dicapai. Understandable maksud dia? Apa hubung? Apa maksud di sini? Jelas. Jelas. Difahami kan? Difahami oleh siapa? Pekerja yang di bawah dia lagi. All people, semua unit ya, semua orang yang terlibat dalam semua tenaga yang terlibat dalam pencapaian objektif tadi. Start daripada atas sampailah ke bawah. Jadi managers ni, pengurus ni mesti memaklumkan, memberitahu disseminate dia punya objektif tadi, dia punya strategi tadi kepada semua. Semua yang terlibat lah. Semua yang terlibat. Okay. Itu maksud understandable. Kalau dia tak ada, kalau tak difahami, susah nak. Mungkin orang pekerja-pekerja ni tak tahu apa yang perlu dibuat, apa yang perlu dicapai, mungkin akan membantu lah pencapaian masalah. Okay.
Yang seterusnya nature ni mestilah objektif ni mestilah objektif yang kita buat tentukan tadi mestilah ada mestilah jelas lah, matlamat yang jelas. Okey. Ni boleh baca sendiri lah kan. Okey, boleh baca ni, boleh faham tak ni kalau tak ni. Sebelum tu saya nak tanya berapa orang yang dah ada buku dengan berapa orang yang belum ada buku? Ya, semua dah ada ni buku. Apa saya akan Ashraf, ada buku tak? Rasanya dah ada sebab ada yang share dekat grup buku yang e-book. E-book ah. Ha. Jadi tak apa kalau dia ada, saya pun ada e-book. Saya akan share lah, saya akan upload dalam iklim. Saya baru dapat approval daripada admin hari ni baru. Tapi saya akan upload nanti, okey? Bagi rujukan. Okey. Jadi dalam kita menentukan objektif, kita boleh tentukan dari segi. Biasanya most of the time kita stress on financial objective lah. Objektif. Sebab kita we are doing business, we are focusing more on financial objective. Okey. Objektif kewangan. Ini saya rasa budak perakaunan, student perakaunan ni tidak ada masalah lah kan. Okey. ROI, ROE. Okey. Cash flow ni tidak ada masalah kan. Boleh Ashraf? ROE tu apa Ashraf? Kalau Ashraf boleh terang kepada saya. Return on economic. Return on? Economic. Return on economic ke return on equity? Equity. Equity tak ada. Ratio. Apa itu ROE? Cera? Profit bahagi dengan total equity. Net profit bahagi dengan total equity. Return on equity. Dia punya net income lah. Net income. Net income. Jumlah income bahagi dengan equity. Jadi kita tujuan apa? Kita buat ROE, kita kira ROE ni untuk apa? Sebenarnya untuk dividen punya shareholder. Kita nak distribute dividen tu tak? The higher the ratio of is good lah for the company tu tak? Kalau awak nak pelaburan awak kena tengok ROE, return on equity. ROI? Return on investment. Apa beza ROI ROE? Kalau saya tanya kamu. ROI lebih kepada aset. Yang kita buat pasal aset ni macam kita buka branch baru ke macam tu. Lebih kurang. Lebih kepada pulangan kat atas pelaburan tu tak? Kita nak melabur, kita kena kira measure of return on investment. Kita melabur RM1, dapat pelaburan pulangan berapa ringgit, berapa sen kan? Betul tak? Boleh macam tu kita kata? Betul. Kalau kita melabur, kita put money here, ringgit, kita dapat 20 sen. Yang ni kita buat, kita letak duit kita kat sini, kita dapat 20, yang ni 30 sen. Jadi kita akan fokus pada dapat yang 30% lah kan. Return on investment. Okay. Jadi tu financial objective. Yang lepas tu higher dividend. Higher dividend ni okey lah. Okay. Profit margin. Okay. Kalau tu financial objective. Kalau kita buat strategic planning. Kita fokus pada strategic objective lah.
Bagi dengan fokus strategi antaranya kita fokus kepada market share, okay, cost, okay, quality, lepas tu dari segi teknologi dan lain-lain lah. Strategic objektif, strategic jangka panjang, strategi jangka panjang, okay. Berbeza dengan jadi yang strategi yang jadi ni objektif, financial objektif. Kalau strategi objektif, what you want to be. Boleh ni Ashraf? Boleh tak? Ha. Strategi objektif. Dia lebih fokus kepada service yang kita buat atau advantage kepada non-financial information. Lebih kepada non-financial, apa yang kita nak, what going to be? Tidak, in terms of mungkin market share, mungkin in terms of cost, mungkin in terms of dia punya coverage, mungkin in terms of technology advancement, mungkin dari segi quality. Itu strategi. Okey. Benda yang fokus. Boleh? Nak tanya siapa ke? Tanya orang lain apa? Okey. Fadil ada bersama kita ke dah macam ni? Fadil? Fadil Sobri? Fadil Sobri ada? Ya, ada. Ha. Fadil ada nak tambah sini? Apa nak tambah sesuatu? Tak ada kot. Haji Fadil nak suruh. Sebab kita tak nampak siapa ada siapa nampak kan. Jadi kena panggil lah. Macam mana Fadil? Cara dia macam tu. Belajar online ni. Oh, betul-betul tahu dah. Kalau tak sebut nama, habis lah. Okay, maksudnya apa jenis Fadil larger market share ni, strategi objektif ni, apa market share? Maksud dia? Yang Fadil faham. Maksudnya pelaburan lagi besar lagi baik ke maksudnya? Larger market share. Pasaran yang luas. Maksudnya market share pasaran luas ke macam mana? Market share. Share market apa yang Fadil faham? Market share. Share market. Okay. Katalah tahun ni we only manage to get only 20% market share of the products. In this country, market share 20%. Mungkin untuk strategi objektif untuk beberapa tahun akan datang, kita we are interested to increase our market share larger, contoh 30% daripada share pasaran tu, tak daripada 100 kan market share kan. Boleh itu? Boleh Fadil? Share pasaran. The greater market share, the good for, lebih baik pada company kan, market share. Yang sebenarnya quicker delivery time. Doktor, yeah? dia main saham lah. Dia maksudnya saham, harga saham yang tinggi ke macam mana? Ni bukan share saham ni. Dia maksudnya dia contribute antara partner ke maksudnya kita share tu? Bukan, market share. Berapa yang
berapa share pasaran contohnya awak terlibat dengan niaga apa contohnya? Dia kita ada syarikat IT, syarikat telekomunikasi, syarikat telekomunikasi industri. Ya, kita ada berapa? Kita ada Telkom, tak ada? Kita ada Maxis, kan? Kita ada TuneTalk, tak ada? Kita ada U-Mobile. Sekarang ni, siapa yang leading untuk market share? Contohnya Telkom. Telkom 40%, tak ada? Ataupun 45% market share of in telecommunication industry. Mungkin the second is Maxis control about 30 market share. Contoh kan, daripada 100% tu market share pasaran dalam bidang telecommunication industry. Dan bilang ni maksudnya persaingan antara telco lah dari sudut IT. Dari segi ni market share market size pasaran, share pasaran, pilihan customer lah. Customer nak mana sah, doktor, macam tu. Gini contohnya gini. Contoh IT ni, okey, contoh IT 100%. So kita ada dalam Malaysia ni, kita ada pelbagai telco. Contoh Celcom 30% per 100, contoh Maxis 20% per 100. Itu ke maksudnya, doktor? Betul, macam tu lah lebih kurang. Jadi kalau kita control the market share, good for the company lah, itu lah bagus lah, kan? Itu kan? Jadi from time to time, daripada semasa kita nak increase market share, share pasaran ni, sebab kita nak jadi the biggest ataupun the leading company in that dalam bidang tu, kan, kita nak control the market share. Contohnya dalam bidang lain-lain pun samalah, share pasaran, betul tak? Kalau you are leading company, jadi awak control, jadi awak boleh buat keputusan control, awak boleh macam-macam lah, macam monopoli pula kalau besar sangat, betul tak? Contoh tu antara objektif company lah. Yang kedua dia kata sini, quicker delivery time. Masa penghantaran lebih cepat. It's also one of the company's competitive advantage. Betul tak? Itu antara cepat. Dulu kita, sebab apa awak pilih bila menghantar barang ni, awak pilih JNT cepat contohnya, kan, dan murah cepat, betul tak? JNT guna courier service, betul tak? JNT cepat. Sekarang ni dah lambat sebab too much order, terlalu banyak pesanan. Jadi syarikat tu kena cari sebab punca lah, dia kena find way how to expedite the process, to cut the delivery time. Daripada contohnya, you promise nak hantar barang dalam masa 2 hari ataupun sehari, next day after you receive the goods. Jadi kalau jadi 4-5 hari tu satu problem lah. Okay, awak biasa dengar pergi tak kedai ni Mak Baba kat Terengganu? Biasa pergi, doktor. Biasa pergi lah Mak Baba tak? Mak Baba ni dahulu ni, Mak Baba sekarang ni jadi kaya dah, kan? Mak Baba ni, Mak Baba jadi dia baru ni saya jumpa dia pakai Range Rover. Mak Baba dia baru beli Range Rover lah, jadi saya rasa dia millionaire dah sekarang ni. Dah lama kot millionaire. Mak Baba ni semasa dia mula-mula dia graduate daripada bukan universiti, graduate dia daripada ni je, IKB dia apa? Institut Kemahiran lah. Institut Kemahiran. Apa Institut Kemahiran? Cuma dia ada, saya tak tahu dia mana dia acquire knowledge dalam bidang barber ni.
Cuma dia, bila saya pergi tu, masa dia buat bisnes pada tahun awal 1990, betul tak? 1990, saya selalu sembang dia. Masa tu dia masih lagi tukang gunting. Dia gunting rambut lah. Dia tengok saya masuk, dia kenal lah saya kan, Mak Berber ni. Jadi dia selalu tanya, dia tanya kerja mana, betul tak? Tanya kerja mana, saya beritahu lah. Bidang apa dia ada niat ada untuk dapatkan maklumat kan. Jadi saya tanya dia tanya saya dia macam mana nak buka bisnes ni. Sekarang ni dia berjaya dah, dia dapat nasihat daripada perunding-perunding tertentu lah, dan dia beri nasihat kepada orang lain pula. Jadi saya kata antara yang saya tukar pandangan dengan dia itu. Jadi Mak Baba ni awak kena follow strategi McDonald pada masa tu lah. Lebih kurang berbelah tahun lepas. Dia mungkin dia dengar atau mungkin tak dengar ataupun dia mungkin menerima pandangan lain pun saya tak tahu. Tapi saya pernah nasihat dia, berpandangan dia tanya macam mana untuk tarik more customers. Dia kata awak kena follow strategi McDonald. Betul tak Ashraf, Fadil? Betul. Apa strategi McDonald's pada masa dulu? Dia ni strategi apa? 3V, betul tak? 3 strategi dia. Antaranya dia punya service very fast. Delivery time. Kalau awak order dalam masa beberapa minit, awak kena serve your customers. Tu yang pertama. Yang kedua, dia mestilah suatu yang service very fast, cleanliness. Awak masuk kedai ataupun restoran McD, awak ada jumpa sampah merata-rata? Ada tak jumpa? Ada. Tak ada, doktor. Tak ada. Tak ada, dia bersih kan? Dia bersih, betul tak? Lepas tu, dia convenient, selesa kan? Awak pergi ke McDonald's rasa serabut ke selesa? Contoh masuk dalam kedai tu selesa, banyakannya selesa lah kan. Dari segi seating arrangement, air condition, suasana, ambient dalam tu conducive. Customer itu tukar again after dia dapat dia punya service kat situ. Tu antara prinsip perniagaan di McDonald's lah. Awak kena follow ni lah kata saya cakap kat dia. Jadi kalau kita tengok dekat balik pada Mak Baba ni, kalau pergi McDonald's cepat ke lambat? Dengan lama kamu lah. Ashraf ataupun Fadil, cepat ke lambat? Cepat. Cepat juga kan? Itu dia ada aircon. Betul tak? Jadi dia berjaya lah. Tak tahulah dia, mungkin dia follow strategi tu, tak tahu pasti. Tapi dia antara mana successful Mak Baba lah di bandar Kuala Terengganu. Dan even dia ada several branches in Terengganu, dan di Terengganu dan juga beberapa cabangan di tempat lain. Mungkin sekarang ni saya fahamkan dia get involved in different industry as well lah. Contohnya saya rasa dia sekarang ni terlibat dalam bidang construction kot. Jadi itu antara dia punya objektif kalau sebuah syarikat, quicker delivery time. Okay, antaranya lower cost, higher product, higher quality. Itu awak kena ada dalam pemikiran kamu lah bila buat bisnes. Boleh? Boleh, doktor. Okay, ini managing ini yang saya tak ayah ni. Kita pergi pada yang seterusnya. Kau apa kita sekarang ni? Lama lagi. Mungkin kita buat 5 minit lagi kita berhenti kan? Kelas panjang-panjang pun tak pasal kot kan? Sebenarnya kena buat latihan ni. Okay, kelas sekejap ni. Lepas tu, type of strategy. Most organisations simultaneously pursue a combination of two or more strategies. But a combination strategy can be exceptionally if carried too far. Jadi dalam melaksanakan strategi, dinyatakan bahawa kita kena guna lebih daripada satu lah.
Okay. But no organisation can afford to pursue all strategies. Mungkin satu ataupun dua. You say so you must find the best strategy. Which strategy to pursue? Okay, kalau kita tengok Asia, dia punya strategi apa? Asia. Dia fokus kepada low cost kan? Low cost strategy. Yeah. Nur Syahidah, Nur Syahidah, low? Low cost. Low, tambah murah. Low cost. Tambah murah. Dia no free airlines. No free. Kalau Malaysian Airlines, full service. Premium airlines. Kalau yang Asia, no frills. Dia buat basic saja. Buat basic. Offer basic service. Yeah, basic services. Okay, itu strategi. Kalau kita di Kuala Terengganu ni, kita tengok kedai antara strategi yang kita yang kamu biasa Sabah Sun. Biasa kan pergi Sabah Sun kan? Kalau masa ada di Kuala Terengganu. Biasa. Okay. Masa dia mulakan perniagaan pada awal-awal tahun 1996 sampai 7 itu, sebenarnya tuan punya Sabah Sun ni, dia adalah pensyarah unit, pensyarah masa tu pensyarah Kuza lah kan. Saya tak sempat dengan dia. Saya tak sempat dengan tuan ni, tuan punya tu, nama dia apa, tuan, saya lupa nama. Tapi kawan saya beritahu, masa sebenarnya sebelum dia buat perniagaan runcit ni, dia terlibat juga dengan perniagaan masa tu 1997-1996 menjual komputer, tapi tak berjaya. Lepas tu dia dapat idea membuat, dia nak menceburi bidang perniagaan runcit. Jadi antara strategi yang dia nyatakan, dia beritahu kawan saya tu, dia nak menjual barang dia, barang-barang di kedai dia lah, 10 sen lebih murah daripada pesaing. 10 sen barang-barang dia, barang-barang ni 10 sen. Mungkin tak semua barang, mungkin dia cari hot item 10 sen lebih murah. Jadi pada masa tu strategi tu berjaya bagi dia. Jadi dia dapat menarik ramai customer sehingga sampai sekarang. Strategi Sabah Sun. Jadi kalau awak nak buat satu perniagaan dan dia berjaya, awak kena ada strategi yang agak boleh menarik perhatian lah. Boleh Hazimah? Hazimah Ibrahim? Boleh. Okey, Hazimah nampak macam dah penat ni. Apa Hazimah, kita nak habis lah ni. Hazimah ada nak tanya soalan? Tak ada. Dia Hazimah nampak pada penat ni. Penat lah. Kelah tak nampak bersemangat. Hazimah. Yeah? Semangat. Semangat lagi. Tak tahu lah Hazimah. Saya pun tak nampak kamu, dengar suara je. Kamu pun tak nampak saya, dengar suara saja. Okay. Jadi difficult decision must be made, and priority must be established or given. Jadi awak kena pilih strategi yang paling baik lah. Mungkin kita boleh tanya Fadil kan. Fadil Sobri? Fadil Sobri ada tak? Lagging kot rasa. Lagging ya? Apa yang buat bisnes dalam kelas ni Ashraf? Tak, selain beri sahabat tadi. Anissa Shuhaida. Anissa apa? Ya. Yeah. Mana Shuhaida? Shuhaida? Ya, yeah, saya. Mana Shuhaida? Tak nampak pun. Shuhaida buat bisnes apa? Saya buat bisnes Shakli. Kalau dalam Shakli ni, bisnes dia apa? Dia punya strategi dia, Shuhaida?
strategi dia kita fokus on kesihatan. Dia punya strategic weapon, senjata dia. Senjata dia. Dia ada key product tak? Key product. Betul dia punya industri, dia punya healthy food. Tapi mesti dia ada key product dia tak? Product fokus product dia ke? Fokus product dia. Fokus dia banyak produk. So dia yang more fokus yang ramai customer ambil more kepada ESP. ESP tu dia macam all in one produk lah. Jadi satu produk ni boleh pergi, boleh cater variety of problem, tak? Satu tu boleh selesaikan banyak problem lah. Boleh solve a lot, many problems kan? One product settle many a lot of problem kan? Ya. Mesti ada dia punya key product dia. Key yang saya sebut key sini kan, key product. Okay. Strategi dia. Ya, mesti harga yang berpatutan kan? Okay. Yang lain-lain ni apa? Yang ni saya rasa awak kena baca dulu. Saya rasa kita awak baca ya. The remaining ni kita baca dulu, sebab kalau tak baca pun macam saya terang pun boleh, tapi baik kita baca dulu. Dan kita barulah kita boleh ada unsur-unsur perbincangan. Boleh ya kelas? Baca dulu yang baki ni. Slide nombor 12, slide sampailah slide akhir ni. Next week kita akan bincang. Jadi barulah kita student dapat lebih berbanding saya yang seorang ambil bercakap ni ya. Mungkin lepas minggu depan kita akan fokus kepada exercises ya. Okey, saya rasa saya nak break di sini dulu. Ada soalan sebelum kita berhenti? Doktor. Yep. Saya nak minta yang note, slide note untuk chapter 1 boleh ya? Slide note macam slide. Okey, boleh. Boleh. Saya akan buat dalam WhatsApp kan? Boleh? Boleh doktor. Saya akan WhatsApp. Okey, perkara lain? Ada masalah lain? Kalau ada masalah boleh WhatsApp apa? Okay. Kalau ada dia bantu. Doktor, satu lagi doktor. Yang minggu depan doktor nak buat exercise ya? Jadi doktor nak buat by group ataupun individu? Mungkin kita tengok apa ni, kita tengok, kita buat exercise. Mungkin exercise tu saya akan buat untuk enhance your knowledge saja. Okay? To check your knowledge, your understanding. Mungkin saya tak take marks. Mungkin ada yang exercise tu saya take marks. Okay? Tengoklah nanti. Okay, doktor. Okay. Jadi kalau tak ada, saya berhenti di sini dulu. Baik, terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih, doktor. Waalaikumsalam, doktor. Terima kasih, thank you, doktor. Terima kasih, doktor. Bye-bye. Terima kasih, doktor. Thank you, doktor.